Nah, kita di studio ni bukan saja bersama dengan Bos James dan Winnie. Kita juga bawakan seorang adik yang punya bakat yang hebat yang akan berkongsi dengan kita tarian tradisi masyarakat Cina. Ya, Yaci, terima kasih. Kongsi Facai. Kongsi Facai. Okey. Yaci baru berusia berapa tahun, Yaci? 14 tahun. Okey. Yaci, kalau kita bagaimana kita dah tanya pada Bos James. Yaci, tahun ni tahun baru Cina, bagaimana meraikannya? Macam mana you celebrate semalam dekat mana, apa buat? Okay, so the first day we actually have like bergotong royong with keluarga. Mm. Okay, and then after that, the second day we have like family reunion. Mm-mm. Yeah, and I will help my mother to cook, to cook some fish and then some dishes we will always cook when it's Chinese. Ada fish tak? Ada fish? Ada. Tapi saya nak buat siaran kita ini menarik sikit, Bos James. Saya bagi cabaran pada Bos James, kan? Okey, saya nak tanya pada Yaci. Kita nak tanya dalam bahasa Cina lah. You speak Mandarin, eh? Mandarin. Okey. Mandarin, eh? Mandarin. Boleh. Okey. Okey. Bos James, kalau kita lihat kan, sepanjang percaya Yaci ini minat tarian tradisi. Anak-anak muda sekarang minat tarian-tarian moden. Kenapa Yaci masih lagi minat tarian-tarian tradisional? Kita boleh tanyakan pada ini. Oh, tanya dia? You mahu saya tanya dalam bahasa Cina? Oh. 为什么你会保持跳传统舞？因为现在是属于很多人是跳很先进的嘛，很 K-pop， 可是你选择传统的。OK， 就是因为华人的这个传统是需要被保留下来的，它可以算是一个很珍贵的一个传统这样子啊，一个历史这样。Dalam bahasa Cina dia kata nak kekalkan tradisi, dia nak pastikan benda yang baik yang dibawa daripada atas nenek moyang boleh sampai ke bawah lagi. Oh, okey. K-pop tak minat? You don't tak minat K-pop? Oh, so. Boleh, tapi boleh dance pelbagai tarian jugalah. Boleh. Okey, apa yang seronoknya menjadi seorang remaja di tahun baru Cina ni? Sebagai lelaki, ni jeda semua orang sih, paling senang, paling hawa, Guo Nian 的时候. Okey, 就跟家人一起玩鞭炮，然后现在因为科技也发达了嘛，就会在网络上有在一起庆祝这样子哦。Boleh lepak bersama keluarga, enjoy, dan paling penting sekarang ada teknologi kan, so mereka meraya bersama di social media. Wah, jadi sekarang saya rasminya Bos dia adalah pengacara bersama Farid Ahmad di Wanita Hari. Terima kasih Bos dia. Okey, cukup boleh. Inilah kemeriahan aja kita di Wanita Hari pada hari ini. Baik, persembahannya apa nama tajuk lagu? Hua Jian Ling Long. Hua Jian Ling Long. Apa makna dia? It's a song created by my teacher. It's an original Chinese song and the meaning of this song is like when spring when spring's blossom, bunga, masa musim bunga. Yeah, it's like it's to describe the song, the dance. It's like beautiful like flower. Ah, beautiful like you. Okay, baik, kita terus saja bersama dengan persembahan Ya Ya Chi. Dipersilakan. Thank you.
心头，对气轻摇荡，心灵巧，幸福都越好，蹦蹦跳，越过小转角，一抹微笑，脸红心跳，